Assalamualaikum. Hari ni kita nak review kereta ni, TBR ni. Ni owner dia. Jom. Ambil dekat sikit, owner tak nampak. Lampu dekat sikit. Mana orang panje? Ah. Buka topi, tolonglah. Buka topi. Buka topi, tolong. Tiup. Ah, gapo dia? Hak long buat kereta ni. Kereta ni saya dah buat turbo. Turbo dah tukar lain. Turbo tukar lain. Turbo dimi. Oh, turbo di Mac dah? F55. Oh, kemah. Lepas tu, kita pakai whisky. Whisky. Supi, supi. Toto body BMW. Injector. Injector Audi. Audi dah? Lepas tu... Goek. K20 dah, K20. Baik, K20. Lepas tu, cuba buka, cuba buka. Dia tak boleh tengok gini, kena buka. Ni, kereta paling ekstrim dah. Dah ada banyak-banyak Suprema Kelantan dia lah, paling ekstrim. Oh ni, ni atas highway berapa tu? Atas highway berapa ni? Atas highway, meta habis meta. Habis meta dah? Habis meta. Habis meta dia kata. Okey mata, kita buka flash. Tengoklah bahagian dia. Ha ni. Turbo dimik. Ha. Ini turbo dimik. Turbo dimik. F55V. F55 dah. Tu K20. Gapo dia lagi tu? Mana? Injector. Injector pakai ni boleh pergi ni. Tunjuk demo sikit dulu, pergi. Inilah bahagian dia, memeh. Dia kata atas highway, sub meta. Rapat meta, mu juga tak pecah meta. Dalai tak ada buat apa dulu dah. Dalai tak ada buat. Dalai tak buat standard. Dia kereta ni dia bekas accident. Jadi dia gana hok sebelum ni. Belum ni turbo punuh. Turbo standard dia. Standard lah. Kereta punuh dah. Tapi bila kereta ni bukan accident. Ya. Wagi ke proton, proton tukar barang yang tak berkualiti. Barang tak berkualiti dah. Super dengan apa ni? Turbo pun dipakai orang lokal. Barang ni pun bayar lokal dah. Apa ni? Macam bumper apa semua. Ha ni? Yang lokal. Yang pun dipakai orang lokal. Ada orang lokal. Kereta ni memang mengikut report dia nak buat atas telah pernah asal dia. Nak buat atas telah tapi tak silah nak guna lagi. Kalah ni kalah ori. Kalah dia bukan biru asli. Sembuh sendiri. Biru mek. Biru. Sembuh sendiri kan ada? Guna spray? Spray. Samurai. Siapa nak cakap kereta boleh kontak. Boleh kontak owner dia ni. Inilah kejadian dia. Tiung mana tu? Ni. Ni. Tiung dekat ni. Ni jet motorsport. Mana dah? Pada color. Pada color. Pada color dia apa dia? Tag ke melo. Melo dah melo. Apa hak kita review sebelum ni lah kedai ni tu. Ni motorsport. Jet motorsport. Jadi rasanya tak ada apa dah. Ni lah. Ambo nak tunjuk hari ni kereta paling ekstrim dalam grup Suprema Kelantan. Ni habis pun dekat RM10,000 dah. Habis. Untuk ni saja RM10,000. Dah dia kata RM10,000. Kalau siapa dia nak backy ke nak buat performance ke apa boleh lagi dekat Jet. Dah Jet Motorsport. Pada kalau. Okey, jadi setakat ni saja. Terima kasih Lung. Untuk video kali ni. Jadi hok mana suka dengan video ni, jangan lupa like, jangan lupa subscribe channel Ambo ni, dan juga jangan lupa share dah kepada sobat-sobat. Hok mana tengok video ni pakai Suprema dah, boleh komen hok mana nak masuk grup, tapi dengan syarat nak masuk grup Suprema Kelantan ni first kali kena join TT dah, baru kita tarik masuk grup. Lepas tu di dalam grup kita adalah ajar-ajar, ada tunjuk apa orang panggil berkongsi ilmu dalam grup deh. Kita nak sayang, okey. Assalamualaikum.